Ada soalan? After 14 hari kempen, how confident you are? Well, I don't want to talk about confident at this stage. I think I feel quite positive. The journey of having the campaign itself is a very empowering experience for me, because I get to meet up with many old friends who have been supportive of me. And this is, to me, our reconnection also give me the strength in my political journey. Ada soalan ni? Okay. Itu nanti. Sebab banyak orang yang takut cuaca, weather sekarang. So, mungkin ada apa-apa seruan kepada pengundi? Saya rasa satu, berhati-hatilah kalau sekiranya cuaca tidak elok. Tapi bagi saya, penting ialah kita dengan apa pun jangan dihalang oleh keadaan fizikal, oleh kerana hujan ke atau ribut ke. Tapi kita menunaikan tanggungjawab kita sebagai warga negara, kerana undi kita walaupun satu pun, dia boleh menjadi penentu masa depan demi anak cucu kita. Kita harap dengan pengundian ini, rakyat Malaysia dapat mengukir satu masa depan yang lebih cerah untuk negara tercinta kita. Kan kau buat nak kau pergi.